Hey, welcome back to YouTube channel Tindi Ah Mata. Okay, so aku kita kembali bersama host saya, host Boy Ra. Okay, so apa yang Boy nak buat hari ni? Boy, hari ni kita akan main konten yang teragak sakit. Konten ni kita orang dah biasa main dekat AI Team so kita akan main konten Trash Talk. Wey. Mesti korang ada macam nak poin member-member kan? Okay, so senang saja dia kena pilih seorang. Tiap seorang kena pilih seorang untuk di-trash kat depan. Okay, mari kita start peserta pertama iaitu Nazrul. Okay, Nazrul pilih Hafiz. Okay, Hafiz. Ya, saya. Satu, ni yang first aku cakap lah. Ya, saya. Kalau dah rasa hidung tu kemek, tak payahlah nak bahan kat orang lain, nak bahan Syahmi pasal hidung. Kalau hidung sendiri pun kemek. Tau? Yes, saya. Tapi nak buat koyak sangat. Yes, okay. Saya. Yang kedua ni, ha cakap aku tak function. Tapi sebenarnya ha yang tak function naknya. Yes, saya. Aku tak apa nak function. Orang komen pun kesian kat hang ah. Tau. Ha relax ah. Ni alah ni. Kita ni duduk rumah 10 orang. Ha makan apa? Makan nasi. Makan nasi. Makan nasi. Tapi awak tak berok bu dia kuat. Aku rasa lepas ni berok galak ah. Tak payah nak berok dalam rumah. 10 orang nak tahan tau. Orang lain pun berok tak ada sampai bu macam tu. Ha. Okey. Okey. Yes, saya. Pedih man. Gila. Aku tak perasan pula budak-budak tak function bergaduh macam ni. Cuba saya macam ni. Presiden. Oh, presiden. Okey. Relax. Kita relax ya. No gayak. Okey guys. So, jap kita pergi peserta seterusnya. Pia. Pia nak pilih Kanda. Kanda sihat? Sihat, alhamdulillah. Kita orang semua dia paling function. Tapi tak yalah nak acah sangat nak rendah-rendah ke Hafiz. Masih masih ada kekurangan yang kelebihan masing-masing. Tahu kau ni. Lepas tu dah cakap-cakap aku muka topi tak sedar diri. Tengok sikit gening tu macam mana. Sikat dulu gening sebelum cakap orang, okey? Boleh? Acah-acah perfect tu kau. Yang ketiga. Aduh. Jangan terasa eh. Tak terasa. Dah suka yang ni tu cakap je lah. Tengok acah-acah tak suka. Okey? Tak suka. Nampak daripada kata hati tu. Yang last satu lah. Dengan acah. Okey? Boleh eh? Oi, tahu Kanda ni dia suka bahan Hafiz. Acah-acah tak ada performance. Tangan. Oh, suka play victim macam tu. Okey, tak apalah. Kita pergi ke peserta seterusnya, ke Kanda sendiri. Memandangkan dia pilih saya pilih Pia. Okey, Pia. Ya, saya. Sebelum nak cakap orang acah, diri kena sedar acah. Baik. Betul tak? Kalau shoot tu tak perlu ambil satu dua take sampai nak serabut kau orang. Okay. Yang kedua ingat, cakap Sakanda pilih orang semua benda. Yana tu macam mana? Okay. Betul tak? Macam Pia berkawan dengan Tika Risa. Kenapa tak berkawan Yana? Selek. Kawan. Kawan je semua. Diam. Oh. Cakap pasal muka. Sebelum nak cakap pasal muka orang, ambil cermin tengok muka sendiri dulu. Faham? Muka tu, kalau cermin tu tengok lama-lama, cermin boleh retak. Baik. Sakit tak? Tak, ciptaan Tuhan. Ciptaan Tuhan. Hmm. Alhamdulillah. Sama lah, kena ciptaan Tuhan juga. Okey. Wow. Saya rasa menyesal pula buat konten macam ni. Sebab dia mengaibkan member-member. Tapi tak apalah, benda yang dah nampak tak macam muka dah nampak kan, tak aib pun. Maksudnya muka bukan dua-dua hodoh. Tiga-tiga. Okey, kita pergi ke peserta seterusnya, Syahmi. Okey, memandangkan saya tengah rapat dengan dia sekarang, saya memilih Hafiz Hakim. Awal-awal aku nak minta maaf. Ini just for content eh. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, aku tak ambil hati langsung. Okey, Hafiz, aku nak tanya kau. Kau masuk sini kan, dah lah atas sebab simpati kau tahu tak? Betul. Kau tak rasa benda tu nak, kau nak improvement ke dalam diri kau? Ke aku nak tanya kau satu. Kau memang rahir memang daripada netizen punya simpati. Soalan lain ada ke? Hmm? Soalan lain tak ada? Betul lah, benda tu ada kat diri kau. Tak, aku tanya soalan lain tak ada ke? Selain daripada tu. Sebab tak, weh. Ni hormat lah trust talk aku. Lepas tu aku rasa kan, bila kau cakap tu kau, aura kau tak ada ke tak? Aku nak cakap dengan kau, aku rasa macam tak nak cakap dengan kau. Aku rasa macam bila ada kau, aku nak cepat-cepat lari. Aura kan? Aura tak ada ke? Aura. Okay. Kau rasa kau layak ke duduk kat sini? Layak tak layak lah. You simple macam ni lah. Jangan jawab. Leo dah jawab ni. Belakang dia. Dia macam gini Amy. Dia nak trash orang dari konten ni boleh. Cuma kalau boleh tu ada gap dia sikit. Pengaku ni tak minat kalau orang pandai rendah pada aku. Pasif tu lah. Sebab bagi aku kan, kalau kau dah masuk sini. Okay. Tak apa. Apa Fiz? Kau jangan cakap dulu Fiz. Bukan giliran kau lagi trash talk. Tak boy. Okay. Macam mak ayah dia tak ajar boy. Okay. Gila lu. Tak
Tak ada. Aku ni macam tu. Eh, tu. Kau punya respect aku. Kau punya bapak aku, man! Kau tu! Budak! Kau yang start! Kau kata tentang Malaysia apa semua? Aku boleh suruh benda tu. Kau yang start dulu, Malia! Dia yang takut kau! Sini. Okey. Dah. Okey, bagi tahu. Dah start balik. Okey. So, it's a prank. Oh, yang tu. Allah. Ini lepak. Eh, kau dah tengok lah masuk prank gora tu. Ya Allah. Ya Allah. Aku pun tak tahu juga sebenarnya dia jadi sampai macam ni sebenarnya. Bunuh dia sedar, bunuh. Apa reaksi perempuan? Tanyakan dia. Apa reaksi perempuan? Okey, apa kau punya reaksi? Geram ah. Dia kata kita tak appreciate dia sia. Dia kata kita tak appreciate dia. Kita lah sayang dia, aku sayang kau. Dofis, kau cakap aku tak appreciate kau. Ha, kita couple sekarang. Ha, ship. To be honest, aku tak setuju dengan apa yang Hafiz cakap tadi. Yang dia cakap kita tak appreciate dia apa semua. Sedangkan kita orang satu team, memang appreciate semua orang. Even tak ada bakat ke apa, kita orang appreciate dia. Nali, aku boleh tahan sini. Sebenarnya dia macam ni, Syami, Hafiz dan Iskandar, kita orang dah set up. Sebenarnya ini sahaja nak kenakan netizen dan juga tim perempuan. Benar tak? Ada yang menangis tak? Dengan ramai yang menangis. Dia sebenarnya apa tau? Sebab ramai kata Syami macam ni dekat Hafiz apa semua, faham? Sebenarnya dia tak ada apa pun, diorang dah bergurau. Memang macam ni pun bergurau. Memang ada limit lah kata. Jangan sampai cuma korang yang terlebih-lebih kan. Sebab tu pun sahaja yang prank untuk korang sendiri, netizen sendiri lah. Dan habis. Okay, kita bagi Syami lah cakap. Syami, mana cakap? Penat lah buat prank ni penat lah. Tapi apa-apa pun, korang dah kena prank. Saya dengan Hafiz semuanya baik-baik saja. So kita nak terangkan dalam prank ni yang kita orang ni sebenarnya tak ada apa-apa pun. Just for content only. Keluar content kita memang okey je, tak ada masalah. And sorry lah Kak Hafiz. Okay, ada bagi sepatah dua kata tentang kejadian ni sebenarnya. Tapi saya nak beritahu korang, kami buat macam ni sebab ada komen dua hari lepas macam serta-serta komen yang rasa macam selalu bahan dia, sampai menghina dia semua benda. Tapi sebenarnya kan, kami as empat orang ni selalu fikir macam mana cara kami nak naikkan Hafiz. Kalau tak, kalau korang perasan komen sebelum-sebelum ni, video-video sebelum ni, korang pun tak perasan pun mana Hafiz. Korang tak nampak pun kewujudan dia, korang tak rasa macam Hafiz tu wujud ke tak wujud sebenarnya. Tapi kami dah bincang dengan Hafiz, macam mana kami nak buat yang kau ni boleh ada as a team.
dia cakap, kami bincang sekali, kita bahan each other je benda macam tu. Jadi stok bahan supaya kalau korang pasal kami start bahan dia, benda tu yang naikkan dia, nama dia, semua benda. Sebab kami tak ada pun kami kat sini, kami nak naikkan diri masing-masing. Kami set seorang kami nak naikkan masing-masing. Sebab kami masuk ini, kami cakap kita naik sama-sama. Sebab lepas korang cakap bahan semua benda, lepas tu ada orang melibatkan, ada orang komen cakap pasal kehidupan saya sendiri. Saya rasa macam benda tu tak layak bagi saya. Sebab saya bahan-bahan pun korang boleh tahu Hafiz tu ada. Kalau tak, korang tak tahu pun Hafiz tu ada macam tu. Tapi kalau korang perasan waktu scene yang video sebelum ni yang pasal FYP TikTok tu, sebab dekat phone dia yang paling banyak perempuan. Maksudnya memang point dekat dia. Mungkin ialah kalau benda tu nampak mistake daripada kami, benda gurauan tu terlampau kasar bagi korang. Sebab apa yang saya buat, kita bawa gurauan daripada luar masuk dalam tu. Mungkin kalau benda tu ada sifat tak keselesaan bagi korang, abang akak tengok macam tak selesa bagi abang akak, saya betul-betul minta maaf lah. Kami as a team, kami as a team lelaki, mohon maaf lah kalau benda-benda macam tu. Dia sebenarnya macam ni kan, kita orang ni semua dah rapat, that's why kita boleh bergurau macam ni. Kalau kita tak rapat, macam tiba-tiba kita tak rapat, kita gurau macam ni mesti tak boleh. Sebab kita memang dah rapat, daripada orientasi lagi, kita orang memang dah sekali kan. So that's why kita boleh bergurau macam ni. Tak ada ambil hati pun, just gurau. Dia nak kirakan nama dia guys. Bukan, at the same time. Okay, waktu tu FYP tu macam Hafiz tak ada luck pada hari tu. Sebab perempuan banyak masuk FYP Hafiz. Kalau macam ke ganda, memang kita orang makan bahan ke ganda, Nazrul apa semua. Tapi at that time, kena dekat Hafiz. So that's why jadi boleh seteguk macam tu. Okay. So Amir dan semua lelaki minta maaf if ada kurang daripada side kita orang, if kita orang buat macam negatif, bagi sudut negatif dekat apa, Amir minta maaf. Okay. Okay. So semua guys, hashtag kami sayang Hafiz. Yeah.